bio profile saya je. Dia kasi asap lawaran tak boleh ke? Boleh ni, tapi lepas ni ingatkan saya pun. Hai cik, hai Maya. Kebadanlah hidup saya ni selalu sedih. So cik selalu gemburkan saya. Weesh. Mana ada saya menghiburkan hari-hari korang je. Eh selabar komen, mana tu? Saya pakai wifi. Patutlah. Ijad, terima kasih untuk giftnya. Semoga awak dimewakan rezeki diberi kesihatan yang baik and sejati-sejati selalu. Di samping tu lagi, biasa-biasa je cik. Abang dah buka lagu tanya tolong. Oh, lagu Jiwang tu ke? Ay, nak dengar lagu Jiwang? Korang ni broken ni pagi ni. Baik cik, tempat cik keluar. Sebab bateri pun tinggal 5% je. Tak mahu, tak perlu. Ini lah tadi. Apa kata cikgu? Terima kasih untuk giftnya. Semoga awak dimewakan rezeki, diberi kesihatan yang baik and sejati-sejati selalu. Samping keluarga yang tercinta. Saya dah cari YouTube. Tak boleh jangkau satu game ni. Tukar awal-awal lah cik. Manager tu. Sekejap saya tengah main. Hai cik. Hai Zati. Good morning. Selamat pagi Zati. Apa khabar sihat? Dah lama tak nampak. Saya kunci. Waalaikumsalam ni. Malam. Malam Zati join pun sekejap. Jangan. Saya kunci. Waalaikumsalam Rul. Abang macam mana download sama game tu? Kan tadi saya dah terangkan. Saya kecil waktu sana tu. Sama cik semangat lainnya. Terima kasih untuk wishnya. Woi tu Rul. Oh lepas tu cik. Lama-lama masuk kau lepas semalam tu. Sebab lagi sini. Oh tak apa. Cik, kalau ada orang pandu sini, bagi sini cik buat apa? Weh cik. Cik happy lah. Cik kalau ada orang bagi Android. Kenapa lah aku salah. Apa lepas ni dia lagi. Kenapa lah aku kan. Dia sama-sama tapi dia mendaun ke dalam. Semoga cepat sihat ya. Jaga diri Zati. Abang buka lagu Murder. Murder is on my mind. Peace. Lagu apa tu? Saya buka lagu DJ tu weh. Saya buka lagu Ranger je ni. Ya Allah kejap tu. Ibu-ibu duk ya bel. Cik follow nak. Follow nak macam dah. Ni tak ada nak follow. Saya teringat sangat nak buat guide kalau dapat rezeki. Syafiq, terima kasih untuk video. Semoga awak dimewakan rezeki diberi kesihatan yang baik and sentiasa happy selalu. Tentang Syafiq, apa macam emote pisan tu? Nanti saya tunjuk. Saya kecil, waktu salah Syafiq. Kenapa cik? Kosong flat. Not my name, terima kasih untuk video. Semoga awak dimewakan rezeki diberi kesihatan yang baik and sentiasa happy selalu. Sampai keluarga yang dicita. Cik cepatlah. Kod berapa? 0404. Cik guna app apa boleh ada semikian stumble mood. Ustaz kata hari ni ada kelas. Oh, aku pula kelas dulu. Cik cepatlah. Saya kunci waalaikumsalam teha. Cik saya dah download Discord tu. Dah download masuk. Aku pergi dekat profile saya. Nampak bio profile saya tak ada link kat situ. Tu link Discord. Korang tekan je link Discord tu. Nanti terus masuk ke Discord saya. Cik Rodo map 2 laser tu. Oh, lupa. Sekejap saya buka. Baik awak ingatkan saya ya. Dah. Saya kunci waalaikumsalam sihat. Cik saya dah download Discord tu. Eh tak ada. Saya kunci waalaikumsalam sihat. Hello bang. Hello Amy. Ustaz. Best ke semalam keluar? Eh best lah. Jalan-jalan. Saya tengok cerita bapak berbumbu hidup ni. Mereka motor. Mereka benda lah. Best agak kan. Lagipun game apa. Saya minat kata-kata berbumbu macam berbumbu ni. Tapi semalam tu cerita pasal bapak dia Mekah Matu kan. Bang ada Malaysia. Kod berapa? 0404. Kod boleh tak? 0404. 0404 je. Cik kod berapa? 0404. Ui Sarah. Hai Sarah. Welcome to the same way. VIP Cik ni boss. I don't know when kah. Kau cuba teka umur saya berapa? 15 tahun? Mekah Matu. Mekah Matu. Saya kecil. Waalaikumsalam Aryan. Mega Matu bukan? Cik macam mana nak pilih map? Guna sambung mood. Cik tengah ada tengok. Cik dah tengok cerita Mekamat. dah tengok dah. Event dia pergi tengok Mekamat tu. Oh dia tengok. Tapi tak tahu nak tengok cerita apa. Berjalan lah. Laser fish boleh tak? Boleh. Lepas ni laser. Belum sebelum tengok Mekamat tu. Belum selalu. Oh belum alung pun sebelum tengok juga eh. Tak power tak main sambung. Tak power. Oh nak saya kalah lagi tadi. Lepas laser lah baras tau. Alah dah tengok ke tu lah. Alah main tengok je tadi. Memang lah tak tahu tu cerita apa. Bang malam nanti live ke? Tak tahu lagi. Cik nak box 100k like saya bagi treasure box kan.
tak jadati pun. Aduh, jadi tak sahabat. Tomato. Bukan tomato, make tomato. Cikut berapa? 2.4. Kita tengok besok eh. Weh, nak tengok esok eh. Abang, sorry lama masa lah abang. Tapi Syah, mampu tengok wayat kita make tomato. Biasa kan cerita tu. Cik main FF tak? Tak main. Saya main tu PUBG je. Make tomato movie abang. 2.4.3.1 ke iya. Cikut berapa? 2.4. Hai, hai, 5%. Aku tengok kat TV aku je. Weh, serius lah. Makan ulul-ulul kat awak yang gitu. Saya tak dapat orang tengok. Inilah tengok nanti. Mat. Nabuk lagi please. 100k like saya bagi treasure box ni. Alah-alah besok dating. Tengoklah juga. Weh cik. Tengoklah Sarah. Abang saya panggil abang papa yang semula. Tengoklah macam tu. Sejam pun habis. Saya kecil lagi salam. Kenapa saya tak boleh? Tak boleh. Kenapa tak boleh aku? Dah full party tu. Awak kena laju lagi eh. Dek. Sebab ramai nak main ni. TV aku set. Hai bang. Hai no fun. Cik saya dah berlatih dengan depo. Nanti saya.